itong dito ng bus ini di ayun na muna. Ay makadik ka. Sige, wala na pamain ka. Ito una. Ay. Putim. Pelingan. Ada lagi sedekat. Asin kulo. Ah, ikut. Jipun ini megam saya tadi. Pangkon ini. Megam saya. Emang udin ini nak ni. Kau jadi ini. Ah? Pangkon macam kemat. Jipun maksa mau gini nak ni kan imat. Makan minyak. Jipun kan ini manggil. Ada lagi sini. Kan dapat. Apa lagi? Tambusin. Ah, lunan dua cepat. Sini Peldi. Kon ba ako premium din bakit tadi? Meron premium ba? Ay, kacau sa bimbata ini. Warwin Blue. Waluin lu. Kapan lu skapore sab? Enggak walu. Saya ini lagi pabang magdami. Lagi. Meron tis sa ripul. Meron tis. Boom, kamis kau kuno. Pulti mimat tuh. Biasa tungkang. Kalau kawan. Atau nalak kanamin na. Ah, duit. Ini banyak blessing bukan dia senang katoyak to ay arete te ikut ko assalamualaikum ang limot na panagalo baka na repo nga dan send it kamo okay.
Enggak pas. Pas ambil titik-titik. Hai. Jadi ini mata gapas. Ini mata. Ini plus. Ini roh. Bang gapas pengen mata. Bang di pas mengangkat pas lu titik-titik. Gue yang dapat kan. Memang sepatutnya mengkarara. Wah. Susah nak. Sibu-sibu mata sih mau kaliu. Ini sepatu sih sakit. Sakit cawan sepatu sana. Serang lulai lulai. Ya luhak napak. Lulai baru. Lulai baru, sigur sigur na. Sin na bang lulai. Jalan si mapi tunggal. Kita tunggal ke pungau. Aku kasih dia mau. Tawar saya. Lah. Kau lihat ni blok 500. Pasat lagi yang ini ya. Out, no wala. Patay, patay. Out, tunggu. Ada tiada sih. Hah? Tiada Kakaliw simpus. Sino kasi ko? Kakil, ang kakil kay Hasim. Ay, ang kakil-kil kay Hasim. Sino yung pagkana na Hasim doon? Ikaw ba, Sab? Hasim, bakaw. Kanya ang tungog. Kembali nyo peminat. Wei, jangan merah. Wei, jangan merah. Dua poin dah. Ya,
Habi ingat matai pula ya sini. Agak langsung. Imankan. Mohon itu bapak pun. Dia ulang jauh. Tawa. Ingat deh yang minat ini sih. Siapa Vienna? Mana mesan? Hari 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 panit. Sakit banget. Booking on kung bajok pula ini single kill batud. I don't. Kak balik lun. Tawalan tak. Tawalan. Hei to. Gabi saja tu pengen menyam menyam. Ni dan gol mira. Buena, buena, buena. Ali. Jiwa tu bagai mbok. Stavia tu ki ahun itan. Ke si pina yang mau stavia tu. Le itu si poin ha? Lima. 4 Saitan na yasin ini Arab. Ingat cuman. Ingat long cuman ini mataas. Bagit kukun udah mari. Panjang kalau meram lain. No, kemudian. Saya yang sembuh kau mata, sembuh cepat. Ah, awal awak baru kau. Nah, yang nanti dia. Minta kau nak kau. Nah, ah, kau. Salat. Patlo. Bawain si Timber. Miguel Bernard, tidak aku mau subscribe. Bago di lang ang bukpid lang, mag-subscribe ako. Yak mag-deal. Hindi ko ipa-subscribe yung kuhan ko. Wala. Nawin sa inyo kayo mo. Hindi na mo, no.
mo ko lang yan, video ko lang yan. Ito may tawag mo sa YouTube. Ito o isa, ba't di malawa? Ito! Salah kami ya, salah. Kaya ini tamas radio mo. Full team ba ini nang cipak ini? Ngampai ben puan. Baru main. Saya yang gumawa ng tapping-tapping lang kasi pitan yung bagay. Habang mo nang kataw biya bradel niya ito, badyo na yung kain natin. Ay! Ipagkararakin. Na, way na tayo nila, way na. Way na! Na! Pakira kamu peminat. Baita long ya, Pak. Ini ba. Temu di mana mak? Amun lah. Wait, Siana. Nah. Itu bidinya tuh di mana kuno balik. Aurin kilat. Nakalubog. Nakalubog tuh agak grawag. Kambangan. Kalau di mata kawa, bukan nang tetai ko. Ano lang yang bola ko klawa. Banget mo mun makulang, mo sa mga kagyan niya. Ano ginawa ni sa makulang? Takto ginawa ni kurati. Na! Na! Au patiton. Kile mo kasna. Uma. Kasna. Pero wait, u. Ani. Last ball. Ani. Ani. Pato pato. Na wena chai. Na wena chai. Ngangang. Ay. Time boom. Kalau ana ha. Ayo. Boleh kau. Ya pasuan ini bagai mun nayam. Kau. Pasuan. Jualan sana sin. Ah poin. Rp1.000 dah. Ya tawain. Biar areng aula. Kajas ini panayam nih. Woi nah. Bom Irak. Tandala paling sakit dia. Bang kamu kill dan singkil yan. Bisa bang nakaba di kaba. Sakit dan kembali ya. Yang ini cuma tak emang bola bunda. Thank you.
Hey, barang-barang barang-barang. Kasih ayam. Tapau kamu sin bau mirak kan. Sama tapau kiki. Nah, bam. Oi nah, aku di pun bau. Training siap balik. Di panas samura. Di musuh gingku. Ah, sebong limanjang. Sigurun. Abuk tak kuman. Ini. Abuk tak. Kulai. Ah, masak kira mah. Ada tak dah? Ni ana nam. Tayara. Aku sok berengkil. Engkil di malapi. Ya sik pitanin bagai, mesti simpan em si guru nem jatuh. Kasih ayam kampung. Ah, bye. Mari kita. Kamu nyam.